kalang yang kita orang. Itulah dia. Your team dah. Is banning. Kedar diri tu. Nemo cuba main match Nemo. Ah, boleh boleh. Siapa? Cuba main match pula. Dari tank lah. Harap ambil tank, ambil tank. Ambil tank pula. Ready? Nampak, eh? Nampak. Your team is banned. Wuiii. Nanti nombor. Jangan link. Jom buat meta doang tu. Ah, jom buat meta diorang. Jangan link kau. Tu, Karina. Karina. Your team is banning. Banting. Tengok. Dah analisa dah. Gue dah analisa dah. Gue tahu, okay, gue tahu. Okay, Nabi Pro, sorry. Apa lagi aku nak mengaku jak? Fighting Kimmy. Your team is banning. Johi. Ke ni. Keri, keri, keri. Keri ah, keri. Keri, keri, keri. Jangan, jangan keri, jangan. Brody, brody, brody. Abis sudah. Ki, ki, ki. Apa ye? Tak ada orang guna punya. Janganlah, biarlah kat orang ambil yang ni bagi fight. Fight for the ultimate. Your team is picking. Ah, tak, kalau pakcik tak payah nak ban, biar je. Minam-minam awak, hari-hari. Siap. Nabil nak ke? Nabil pakai ni ke? Si Reza. Nila, nila. Alright. Paka. For honor. The night sky tells all. Your team is picking. I didn't cure the pain. I harness it. Ala, iru roti ni pula. Ah. Ah, mbamu. Seeking to defend your souls. Tengok, diorang pakai meta doang. Diorang rusuh ni. Betul-betul. Pakai Xavier, pakai Xavier. Orang kata, Leslie, kau antara semua hero mak MM tu. Kau bilangin tu. 1, 2, 3, 4. Lihat tu, gue. Oi, apa eh? Gue memang play Leslie tu. You should be ashamed for not trusting you. Your team is banned. Play Leslie gue tu. Oh, Taiga. Taiga. Taiga hilang lah. Taiga sekolah tu esok. Dia tidur. Turu sudah. Dia turu. Turu dek. Diorang dah ada masman lah. Dia orang pakai dua masman. Memang meta diorang. Oh. Meta anak anjing. Leslie ni bag gua bah. Gua sudah bilang gua memang play no Leslie. Lambat tu nak pun aku. Sudah bilang daripada dulu lagi kau cara tu dengan Leslie. Ha, no. Tiger tak? Apa? Kita buat meta sendiri. Kita buat tiga tank. Pakcik buat muka serius tu. Eh, pakcik tengah buat kerja. Who is dead? Muka serius sangat tu. Serius pun nak buat assignment. Puh, buat assignment eh. Tumbuh je. Pakcik nak bagi tahu kat korang. Pakcik buat assignment student yang tak hantar. Musa, ni siapa? Eh, baiknya. Tipu. Eh, tak, ni siapa? Tanyalah, Ikal. Pakcik nak senang kerja. Dan. Malah, pakcik. Diorang bayar pakcik tak? Dia orang bayar pakcik lah. Tak bayar pun. Dia orang bayar dengan Kroron ni. The spirit of the mountains calls upon. Saya hyper lah. Hyper tank lah, Tiger. Ni dah hyper tank tengok eh. Eh, janganlah nak. Dan tak. Gue hyper, gue hyper. Dan. Dua hyper. Gue rasa Esme pakai ni lah. Tak boleh. Ni lah menambahkan shield. Menambahkan shield gue ni.
Aduh, dua kali asyik masalah je. Mana buat ini, Pak? Korang gua kat... buat statistik. Air ni, Pak. Hey. Tak nampak, Jong. Faris, buat yang hilang, weh. Hai, buaya. Nabil. Buat yang kasi hilang. Ha, Idora. Itu yang pakcik suka tu. Kalau ni mau main Idora, pakcik memang... Apa? Buat kasi hilang, buat kasi hilang. Buat kasi hilang. Eh, surprise dia orang. Itu kalau kasi hilang. Selalunya hilang kat Mahiji. Ah, tu aku yang... Tak apa, pantai. Kita orang kata, at least esok kita tak ada lah. Macam orang sangat. Hari ni kita dah lawan orang. Oh, jaga. Miau, miau pakai titik tajam lagi lah. Welcome to Mobile Legends. Ha? Kenapa beli ni? 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Minaminamu. Minamino, jiawa. Poinnya nak rusuh banget ni. Ah, rusuh banget. Rusuh banget. Apa pula sebenarnya? Hilang je suara ini. First blood. Kasta kebati. Kelah, kebati hilang. Mati dah juga. Ah. Red team hero has been slain. Oi, kasi tu. Oh wow, mati ni mo. Memang matilah tadi. Red team hero has been slain. Eh, ni hoki tak tu lain. Ya. Blue team hero has been slain. Gua sudah kira-kira dia tadi tu. Ah. Justice has lost. Yeah. Kita kena menang jo game ni. Alah, nanti ada orang tak puas hati lagi. Sudah. Nanti Haikal nak lagi tak puas hati. Ah, tak payah. Ah, okay. Hey, bagi kita orang menang. Hey, apa nak? Nah, bagi-bagi macam tu, ha? Jom! Saya jom! Red team hero has been slain! Haa, ah, tak ada nak jap-jap, eh? Alkin ambil Alkin. Tak ada! Goblok! Oh, level 3 goblok! Red team hero has been slain! Katalah ni, aduh! Tengok level pun ke tahu tak? Level 3. Wow. Red team hero has been slain. Mantap kali. Itu je kamu. Oh, lag game. Tapi itu je kamu ulas. Yelah, tak tahu ulas apa ni. Kamu ulas lah. Cakap suka poke eh. Ni. Blue team has slain the turtle. Tak baik. Tak boleh sampai gitu. Boleh. Itulah custom. Boleh, takkan tak boleh. Itu custom didikan pakcik dah gitu. Pakcik. Kita kalau selalu custom yang biasa-biasa ni, manalah. Bottom is ambil main gimmick. Wah, mana ada? Jangan tahu. Ya Allah, Sofia. Masih tak perform lagi. Korang. Oh,
Babi, cubalah jangan salahkan orang. Tidak salahkan orang. Janganlah goyah. Itu kita baby. Alah. Aduh. Dia main hasil. Tak perform lagi. Roaming lepas tu. Nak apa orang kata? Sabar. Kita mati. Dah roaming ba. Jangan tak aku lah. Kamu. Ya Allah, belum apa lagi dah bergaduh. Ya Allah. Anjir Rabi Alti. Tak kena pula Alti dah tu. Ah, kena gocek. Apa yang tu nama? Astaga. Dicuri bah. Oh, ini apa ni? Dah. Buang masa tu. Woi, gua aja kasi. Mega kill. Udah gua bilang buang masa situ. Red team hero has been slain. Degilnya nak. Ah, tu lawan. Lawan bamu. Astaga. Lagi. Red team turret has been destroyed. Misi kan? Woi. Ini waktu. Hai, selamat kasih. Astaga. Ya Allah, sakit. Astaga. Pakcik tengoklah siapa yang kill. Nabil yang kill. Nabil carry kill macam ni. Nabil carry lagi. Ya Allah ya Tuhan. Nabil lagi. Niknya tu. Ini apa ini? Ramai miau. Ramai. Dan. Ramai goblok. Dan. Blue team hero has been slain. Dia rasa makin lelah dia. Aduh, dia rasa. That's what? Belma pun tak boleh lawan gue tu. So, kopi yang dia buat. Aneh lah. Blue team turret has been destroyed. Ni. Jom lawan. Hyper. Weh, nak pergi mana weh? Weh! Dah lari! Killing spree! Red team turret has been destroyed. Dia cancel. Boleh alki lagi kan kalau cancel. Mana boleh. Astaghfirullahaladzim. Tak habis-habis lagi. Nabil ni nak MVP ni. Waduh, dorang kat seperti itu dia. Yo, maaf lambat. Masuk kit kembali. Ini lagi ni dah sampai. Ah, pasti tadi saya masuk apa tu? Okay je. Tengok dekat Discord pun okay. ID, best tu. Kepak tu. Apa yang keempat tu? Mangat syok tu. Mangat syok. Bimah, okay je. Tengok dekat lain tu ni. Tak ada masalah. Apa yang keempat ni, Chong? Adalah. Kenapa Nabi nak tahu? Tahu je. Sibuk je Nabi. Sian cung. Itulah tu. Si. Nabi. Wah. Gua kena ulti meninggal. Dan. Indah ambang. Dah kelar ni.
Luji tak ada akhlak bah. Udah alti lepas terus pergi begitu. Eh, hey, pakcik buat apa tu? Tengok TV ke? Tak, buat assignment. Ada student pakcik ni tak hantar assignment. Pakcik siapkan assignment dia. Wah, tak tahu. Saya ada ingatkan dah pasal TV tak fizik. Wah, pakcik. Taklah, pakcik tolong dia. Nanti dia gagal juga. Red team turret has been destroyed. Baiklah, pakcik tolong dia. Killing spree. Oh, pakcik lawyer. Bekan sikit, bekan sikit. Ni kan. Boleh comeback ni, boleh comeback ni. Boleh comeback eh. Tunggu momen je ni. Tunggu momen je ni. Eh, hyper bekan sikit. Mana momennya? Gua tengok Nabi kalau dah cakap boleh memang kena comeback ya. Jangan timbang dia Nabi. Ha? Diamlah. Dah cakap boleh comeback tu jangan timbang ya. Mesti kena comeback ya. Kamu tak main, kamu tak tahu. Ha, gempot. Tak je. Oh, yang cakap boleh. Kamu tak tahu katanya. Itu namanya bagi semangat. Apalah macam ni. Nabi nak bawa momen beritahu. Jom, mancung, main. Sekejap, ni. Tengah sikat rambut ni. Wah. Aduh. Banyak ni, mancung sikat rambut setiap hari at least 20 minit. Kenapa, Cok? Astaga, dia tujuh hati ni, Akai. Kenapa letak dekat sini? Jangan keluar masa momen. Nanti dia tiru Alti. Tak boleh moment. Biar Alti. Oh, gigi tak atu. Shut down. Mega kill. Shut down. Red team base turret has been destroyed. Blue team hero has been slain. Wah. Aduh. Wah! Distan macam tu je, Cok. Astaga. Ni macam mana distan tu? Distan macam itu, Pak. Macam mana? Tu. Red team base turret has been destroyed. Red team base turret has been destroyed. Oh, jaga. Wah, boleh tahan ya. Dia simak kertas macam ni ya. Itulah, Cok. Kehidupan. Kenya. Oh, jaga. Bagi tahu enemy jangan end lah. Ha? busuknya macam tu. Alah, pakcik punya nilai spring result tu bila eh? Sebelah hari bulan Jun. Eh, hey, belakang lu. Red team hero has been slain. Ni yang apa ni? Tupperware Conference ASG tu. Red team hero has been slain. Red team hero has been slain. Oh, 4 hari bulan. Oh, okay. Masih nak datang ke? Tak, sahaja je tanya. Nak datang, nak spend je. Jangan kan? Janganlah. Mancun dah lah jadi beban dah ML. Tak nak jadi beban nanti. Apalah. Bagi hadiah yang kuih untuk Mancung. Tak payahlah, Cok. Merealisasikan mimpi Mancung. Mimpi apa macam ni? Ya. Legendary. Wah. Apa ni aku dengan pakcik habis tu macam jual spender pakcik ada di model ke? Ada tu eh? Pakcik lah modelnya. Baik, bos. Tengok Nabil tu, ajak cat tangkar tu. Tu lah pakcik. Gepan cosplay. Cakap boleh comeback. Diorang ni. Ada pakcik.